Boleh Ustaz jelaskan tentang peristiwa Nabi Musa di Bukit Tursina? Adakah benar bukit itu hancur atau hanya dari dirinya saja yang telah panah? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ketika Allah Ta'ala menunjukkan kuasa, bukan menunjukkan dirinya, enggak, menunjukkan kuasanya. Lil jabali, di atas Bukit Tursina, kharra Musa sa'iqa, Musa pun pengsan. Falamma afaqa, ketika Musa sadar daripada pengsannya, apa kata Musa? Taubatul ana, aku taubat ya Allah, aku tak nak minta nak tengok engkau lagi. Datang orang berjumpa Abdullah bin Abbas, yang paling pakar dalam bidang Al-Quran. Abdullah bin Abbas, ya, sebesar apa cahaya yang ditampakkan Allah di atas Bukit Tursina itu? Abdullah bin Abbas tak jawab. Dia hanya kata, sebesar ujung kelingking cahaya yang ditampakkan Allah di atas Bukit Tursina. Hancur batu-batu berkeping, berkecai. Saya naik pukul 2 malam ke atas, sampai pukul 5 subuh. 3, 4, 5, 3 jam. 5 sembahyang subuh. Lepas sembahyang subuh tengok matahari terbit. Lepas itu saya tanya imam, ada masjid kecil di atas. Imam, ini batu-batu ni, inilah batu-batu yang hancur berkeping karena kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada batu-batu yang hancur kerana takut kepada Allah. Wa inna minal hijarati lama yashaqqaqu fayakhruju minhul ma'. Ada batu yang terbelah mengeluarkan air. Wa inna minna lama yahbitu min khasyatillah. Ada batu yang hancur kerana takut kepada Allah. Tapi ada hati yang lebih keras daripada batu. Na'udzubillah. Tentang wahdatul wujud, yang wujud hanya Allah semata. Macam mana sebenarnya Ustaz? Aku sedih melihat Tuhan jatuh ke lantai. Ada syair. Aku sedih melihat Tuhan jatuh ke lantai. Tapi kemudian aku tersenyum. Kenapa? Karena yang menyambutku juga Tuhan. Ini namanya paham serba Tuhan. Semua Tuhan. Dia tulis syair ini masa rambut dia dipotong, tukang potong rambut. Aku sedih melihat Tuhan jatuh ke lantai. Rambut dia jatuh ke lantai. Rambut dia juga Tuhan. Tapi aku tersenyum kerana yang menyambutku juga Tuhan. Karena tanah yang di bawah itu juga Tuhan. Semua Tuhan. Maka orang ni tak mau sembahyang. Bila diajak dia sembahyang, apa kita sembah Tuhan? Kita ni Tuhan. Takkan Tuhan nyembah Tuhan? Begitukah pemahaman? Maka kita ahlu sunnah wal jamaah berakidah Asy'ari, berfiqh Syafi'i, bertasawuf sunni, bukan tasawuf falsafi. Tasawuf sunni, Abu Hamid Al-Ghazali, Junaid Al-Baghdadi. Baca Ihya Ulumuddin. Tak ada Imam Ghazali mengajak kita meninggalkan sunnah. Maka ahli yang mengatakan semua ni Tuhan, pokok kayu Tuhan, ini Tuhan, maka batil menurut Quran dan sunnah. Lalu makna la mawjuda bihaqqin illallah tu apa? Saya ni mawjud, Allah wujud. Saya ni diadakan. Yang mengadakan saya siapa? Allah. Maka saya ni semacam bayang-bayang.
Ini bayang-bayang. Bayang-bayang ini ada karena ada Allah. Tapi bayang-bayang ini bukan Allah. Saya ini adalah bayang-bayang. Karena Allah menciptakan saya, maka saya ada. Innama amruhu iza arada syai'an ayakul lahu kun fayakun. Adakah orang yang berpaham wahdatul wujud hari ini? Ada. Dia tak datang ke saya. Sebab dia datang ke saya, pasti saya akan marah. Dia tahu ini Ustaz Somad kita tak boleh datang. Sebab bila kita datang suara dia kuat, badan dia kecil, suara dia kuat. Dia datang ke kawan saya. Kawan saya ni orangnya lembut. Master falsafah dari McGill University, Kanada. PhD dari Istak. Profesor Nakwib Al-Attas. Dia datang tanya. Ustaz, kata dia, iya. Semua ni Tuhan. Kawan saya senyum. Oh, jadi semua Tuhan ya. Kalau begitu awak Tuhan lah. Ya, saya Tuhan. Jadi yang keluar daripada Tuhan, Tuhan. Ya, saya keluar daripada Tuhan, maka saya pun Tuhan. Maaf, cakap ni kasar. Tapi kawan saya memang guna kata kasar nak tembak dia. Awak pagi tadi berak. Iya, kalau begitu berak awak Tuhan. Diam dia. Kalau akal panjang, kalau galah panjang sejengkal, jangan laut hendak diduga. Orang macam ini kita tak boleh pakai ayat Quran. Dia tak percaya Quran. Kalau yang keluar dari Tuhan adalah Tuhan, berarti berak awak Tuhan. Sembahlah itu. Apa maknanya? Ini datang daripada mana? Daripada Greek, Yunan, yang berkeyakinan bahawa semua ini ada Tuhan. Maka dalam Islam dibezakan. Ada Khaliq, ada makhluk. Ada wujud, wajibul wujud, ada mawujud. Maka Abdul Samad ni wujud, tapi wujud dia akan hilang sirna. Sedangkan dia wujud, wal awwalu wal akhiru. Wal awwalu wal akhiru bukan dia berawal, dia berakhir. Sebelum ada sesuatu, dia ada. Wal awwalu. Ketika semua binasa, hancur, dia tetap ada. Wal akhiru. Itu mana wal awwalu wal akhiru, wal zahiru wal. Ada saudara menyatakan sebagai pengikut Syiah. Mereka mengundang tahlil tazkirah agama di rumahnya. Ustaz, jemputan daripada kalangan Syiah. Apakah hukum menolak undangan ini? Bolehkah saya tak menghadirinya? Terutama menjaga akidah anak-anak. Pesan Imam Al-Bukhari yang punya kitab Sahih Bukhari. Bila engkau tengok Syiah Rafidah mencaci maki Abu Bakar, Umar, Aisyah, ciri daripada Syiah Rafidah, tak mengakui sahabat Nabi. Bila engkau pandang Syiah, maka tidak boleh solat di belakang dia jadi makmum. Tidak boleh datang pada jemputan undangannya. Tidak boleh makan sembelihannya. Tidak boleh mengucapkan salam kepadanya. Dan tidak boleh mengucapkan salam kepadanya. Tak boleh menjenguk melawat dia kalau dia sakit. 5 larangan. Baca tulisan saya tentang Syiah ini di blog www.somadmorocco.blogspot. Bila nak cari terus direct langsung, tulis di Google SOMADMOROCCO space Syiah. Enter. Nanti dapat tulisan Somad Morocco Syiah. Dapat fatwa-fatwa ulama tentang bagaimana bersikap dengan Syiah. 2. Boleh jelaskan tentang Muhammadiyah dan juga NU, Nahdlatul Ulama. Ada seorang ulama besar di Makkah, namanya Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi. Dia punya murid namanya Syekh Hadratus Syekh Hashim Ash'ari. Hashim Ash'ari balik ke Jawa Timur, membuat pondok pesantren bernama Tebu Ireng. Lalu kemudian dia membuatkan sebuah organization,
sebuah lembaga bernama Nahdlatul Ulama pada tahun 1926. Sebelum itu ada pula seorang ulama dari Makkah juga balik ke Yogyakarta, namanya Kiai Haji Ahmad Dahlan, tahun 1912 menubuhkan Muhammadiyah. Antara NU dengan Muhammadiyah ada beberapa perbezaan dalam masalah furu', bukan dalam masalah usul. Usulnya sama, dasarnya sama, furu' agak berbeza. Masalah sembahyang, Muhammadiyah pakai NU pakai usolli, Muhammadiyah tak pakai usolli. Masalah basmalah, NU basmalah jahar, Bismillahirrahmanirrahim, Muhammadiyah bismalah sir, Bismillahirrahmanirrahim. Masalah tarawih, NU 23 rakaat, Muhammadiyah 11 rakaat. Jadi saya pun bagi tazkirah di masjid NU, di masjid Muhammadiyah. Di Pekanbaru Riau ada masjid Muhammadiyah. Saya bagi tazkirah 2 tahun di masjid Muhammadiyah. Tak ada pernah berkelahi dengan orang Muhammadiyah. Tapi selama 2 tahun tu saya tak pernah maju jadi imam. Tiap saya bagi tazkirah, dia suruh, boleh jadi imam? Batuk. Sebab apa? Saya hormatkan dia. Saya bila jadi imam, saya baca bismillah jahar, Bismillahirrahmanirrahim. Sedangkan masjid Muhammadiyah ni dia baca sir. Saya tak nak rosakkan dia sebagai mazhab Hambali. Nah, tapi masjid dekat rumah saya pakai mazhab Syafi'i. Di masjid ini saya tak tahu. Maka saya tak mahu jadi imam. Maju. Rupanya di sini batuk pun tak apa, sila maju. Maka saya maju. Mohon maaflah kalau tuan tak berkunut, saya baca kunut. Saya dah batuk suara sebab mabik kena musangking, rusak suara. Benar tak hadis ni Ustaz? Siapa ingin hidup seperti hidupku dan wafat seperti wafatku, masuk surga telah dijanjikan kepada Tuhanku, Jannatul Khuld, maka hendaklah ia berwilayah kepada ahli keturunan sudahnya. Kerana sesungguhnya mereka tidak akan mengeluarkan kamu dari petunjuk, tidak akan memasuki kamu ke pintu kesesatan. Sahih Bukhari jilid 5 hal 65 cetakan Darul Fikri. Mohon penjelasan Ustaz. Hadis ini dipesongkan Syiah untuk dia ajak ikut ahli bait, kata dia. Ahli bait kata dia. Sebab dia mengaku ahli bait, ahli bait, ahli bait. Kalau nak ikut ahli bait, ikutlah ahli bait yang ahlus sunnah, bukan yang Syiah. Ahli bait keturunan daripada Sayyidina Ali, betul. Siapa? Habib Umar bin Hafiz, yang baru saja meninggal dunia semalam. Habib Salim Syatiri, Habib Al-Adani, Habib Ali Zainal Abidin. Ikut kajian Habib Ali Zainal Abidin. Itu keturunan Nabi. Nabi punya anak bernama Fatimah. Fatimah punya anak bernama Sayyidina Al-Husain. Husain punya anak lelaki bernama Zainal Abidin. Zainal Abidin punya anak bernama Muhammad Al-Baqir. Muhammad Baqir punya anak Ja'far Sadiq. Ja'far Sadiq punya anak Musa Kazim. Mereka ni ahlus sunnah. Datang di tengah jalan dipesongkan oleh Syiah. Dia pakai hadis kita untuk memesongkan ahlus sunnah. Maka bila nak ikut ahlul bait, ikut ahlul bait para habaib yang ahlus sunnah wal jamaah. Pergi datang. Saya pun datang ke rumah Habib Ali dan silaturahim. Karena kata Nabi, hendaklah kamu berpegang kepada ahli bait. Bukan ahli bait yang mencaci maki sahabat Nabi. Bukan ahli bait yang mengkafirkan Abu Bakar dan Umar. Apa kata Habib? Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki di Makkah Al-Mukarramah. Dia punya murid namanya Habib Sayyid Usamah Mansi. Apa kata dia? Kata tuan guru kami, Habib kami, keturunan Nabi, bila engkau tengok ada ustaz mencaci maki sahabat Nabi, khatul ahmar,
maka itu lain merah. Jangan sampai kau ikut dia. Pertama-tama dia ajak, marilah kita cintakan Nabi, cintakan Ali. Masuk pertemuan berikutnya, apa kata dia? Sesungguhnya Abu Bakar dan Umar sudah rampas kuasa Ali. Dia maki, ini Syiah. Susahnya kita dengan Syiah sebab dia taqiyah. Dia taqiyah. Bila banyak ahlu sunnah, kita tanya, awak sunni apa Syiah? Saya sunni. Syiah, saya Syiah. Bila setengah-setengah, awak sunni apa Syiah? Saya susi. Sunni Syi'i. Susah. Dia namanya taqiyah. Na'udzubillah. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada Syiah. Terima kasih. Mohon maaf silap salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.